Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera. Saya Hezri Yassin. Kita bertemu lagi dalam update PRU 13 edisi eksklusif. PAS mengecam sekeras-kerasnya perbuatan khianat serta provokasi murahan yang cuba diamalkan oleh pihak tertentu sejak sebelum kempen pilihan raya umum ke-13 bermula lagi. Yang di-Pertua PAS Nibong Tebal Abdul Rahman Ramjan berkata, sehingga kini beberapa kes di seluruh negara telah dilaporkan berlaku perbuatan khianat termasuk merosakkan markas pilihan raya PAS, merosakkan bendera, menyerang ceramah Pakatan Rakyat dan sebagainya. Malam tadi pula katanya dilaporkan berlaku letupan ketika majlis ceramah perdana anjuran BN Nibong Tebal yang menyebabkan seorang petugas keselamatan cedera di kaki. Menurut Abdul Rahman lagi, jentera Pakatan Rakyat tidak mempunyai banyak masa selain fokus bertemu pengundi bagi menyampaikan maklumat kepada mereka. Apatah lagi untuk membuat sebarang tindakan provokasi ke atas mana-mana program anjuran parti-parti politik yang bertanding dalam pilihan raya kali ini. Menurutnya, sepanjang kempen ini, jentera Pakatan Rakyat khususnya di Nibong Tebal menjalankan kempen secara berhemah selain mengelakkan sebarang tindakan provokasi yang boleh menimbulkan ketegangan. Improvised explosive device. Dia tidak ada splinter. High explosive. Dilakukan oleh grup profesional untuk menakutkan dan mewujudkan suasana yang tidak tenteram di tempat-tempat ceramah. Sekian dahulu daripada kami dan akan kami bawakan lebih update edisi eksklusif. Teruskan kesetiaan anda bersama kami.